kapan gini. Oh, dia kena sangat sikit lah kalau tidak dia gelar. Okay, auzubillahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Insyaallah hari ini kita akan belajar surah An-Nas. Jadi apabila habis pelajaran ni kita insyaallah telah belajar 56 perkataan yang kita boleh jumpa dalam Quran sebanyak 26,257 kali. Okey, dah dekat nak separuh dah. Baik, surah ni adalah surah yang dipanggil surah the complete surah, yang terakhir yang di sampaikan kepada Nabi SAW. The first complete surah is Al-Fatihah. The first complete surah. Faham tak? Mana dia datang complete is Al-Fatihah. Iqra' tu dia datang separuh-separuh. Datang ayat, lepas tu later on ditambah. So the first complete surah is Al-Fatihah and the last complete surah is An-Nas. Dia bukan last ayat. The last ayat tu dalam surah Al-Baqarah. Okay. Tapi this Al-Yawma akmaltu lakum dinakum tu. Itu diturunkan di Hajj Wida, masa di Arafah. Al-Yawma akmal, sebab tu siapa ni, orang Yahudi kata ke Saidina Umar, kalaulah ayat ni diturunkan pada kami, macam can't remember the exact wording tu, tapi dia kata kalaulah ayat ni diturunkan mana we will celebrate it, ayat tu, ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum tu. So Saidina Umar kata dia diturunkan pada hari Arafah and that is on Friday. Friday, mana kita we celebrate every Friday is our celebration. It's celebration every Friday is our big day kan. So tu mana ni, itu bukan ayat akhir. Ayat akhir tu apa ayat dia? Ayat mengenai riba ke apa? Somewhere nanti ana check tu. Tapi yang ayat tadi tu bukan ayat akhir. Jadi apabila surah ni diturunkan, maknanya bila Saidina Abu Bakar dengar ayat ni, dia menangis. Dia faham. Dia faham bahawa Nabi telah tak lama dah sallallahu alaihi wasallam, his mission is already accomplished. So his term, bila Nabi bila selesai tugas dia, maka Allah akan apa ni, ambil dia balik. So dia menangis je bila ayat ni turunkan, dia menangis je sebab dia faham. Dan satu lagi kisah mengenai surah ni ialah Saidina Umar dalam dalam mesyuarat dia
dalam ke Council of Ministers tu, ke kibar sahabat-sahabat yang besar dalam masa pemerintahan dia lah. Jadi dimasukkan Ibnu Abbas. Ibnu Abbas masa tu masih lagi muda, very young. Yeah. So sahabat-sahabat yang besar ni question dia, sebab apa kamu masukkan budak ni dalam dalam mesyuarat orang tua? Jadi Saidina Umar nak test dia orang ni, test dia punya ilmu lah kan. So dia kata, okay, what do you think of this surah? Surah An-Nas ni. So semua sahabat yang besar-besar dia kata, oh, surah ni menunjukkan bahawa kemenangan akan tiba lah, apa semua tu kan. Iza ja'a nusrullah, bila kemenangan tiba daripada Allah, maka pertolongan daripada Allah tiba, maka akan manusia berbondong-bondong. Mana very ini zahir ayat tu lah. Zahir ayat tu mana pemahaman dia setakat tu. Bila sampai pada last sekali tanya, okay, Ibn Abbas, what do you think of this? Ibn Abbas kata, ayat ni menunjukkan bahawa Nabi term dia sudah selesai. Bahawa dia akan tinggal. Dia akan tinggal dunia. Pergi pada Allah SWT. Lepas tu dia sahabat semua respect dia. Dia ilmu dia tinggi walaupun walaupun dia muda kan. Nabi SAW bertahnik dia tu, dia doakan Allah mufaqihhu fid din kan. Mana minta doa pada Allah supaya dia faqihlah dalam agama. Dan dia walaupun doa Nabi dah doa macam tu kan, dia tak ada dulu saja. Mana okey, Allah nak bagi okey, mana kita relax ya, tak ada. Dia punya mustahid, dia kena hard workingnya. Kalau dia tahu seorang sahabat tu ada pegang satu hadis kan, he will wait at the rumah sahabat tu. Dia duduk depan pintu kawan tu, tunggu dia balik. Ataupun tunggu kawan tu keluar pagi nak pergi solat subuh tu. Dia tengok, what are you doing here? Sepupu Nabi. Sebab apa kamu duduk sini? Kata, dia orang, dia kata, hormat dia orang pada tu kan. Dia kata, sebab you shouldn't do this. Dia kata, tapi tak, dia kata, sebab aku mencari ilmu. Dia kata, and he will serve the sahabat tu, yang mana yang ada pegang hadis atau mana tu, dia akan pergi cari. Mana dia berusaha, bukan dia bila dia kata Allah mana Nabi dah doa dia jadi orang yang faqih dalam din tu, dia relax je kat rumah dia, tak. Mana dia keluar juga. Okay, so dia very hard working. InsyaAllah. Dan juga surah ni, dia kata yang akhir tu kata, the surah teaches the beautiful manners of asking Allah forgiveness and offering constant praise and thanks to our Lord. Mana macam mana kita manners kita nak nak minta sesuatu daripada Allah tu, cara adab dia. Adab dia bagaimana kita nak minta daripada Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Baik, idza dia ada dua idza dan id. Dua-dua ni kalau kita translate dia boleh beri makna apa, when lah, apabila. Selalu idza ni adalah untuk yang future, dan if tu untuk yang yang past. Okay, idza ni untuk perkara yang akan datang kan, idza.
Is pun mana apabila juga. When. Okay. So, is dan iza. So, selepas iza, selepas iza, dia kena, the verb tu mesti dalam past tense, dalam fi'il madhi. Okay. Walaupun benda tu in future, tapi dia mesti selepas idha, undang-undang dia dia kena macam ja'a makna kim, ja'a makna dia telah datang, tapi dia translate as comes. Okay, kita tak boleh when it came, tak. So sebab tu dia kita kena tengok as a whole kan. Idza ja'a maknanya when it comes. Okay, ungkapan ni adalah in future, tapi the verb sini in past. Okay. So ja'a dia telah datang, ja'a, ja'u. Okay. Ja'a, ja'u, mereka telah datang. Jikta, jikta, awak telah datang. Jiktum, ha? Jikta, jiktum, jiktu, jikna, ja'at. Okay, sebab dia huruf sakit ni, ha? So dia kena ni dia apa, dua-dua huruf sakit ni, so banyak yang kena nak kena ubah. So ja'a dia telah datang, ja'u mereka telah datang, jikta awak telah datang, jiktum kalian telah datang, jiktu saya telah datang, jikna kami telah datang, ja'at mereka dia telah datang. Kalau fi'il mudhari' yaji'u, yaji'u, yaji'una, taji'u, taji'una, aji'u, naji'u, taji'u. Okay. So idza ja'a nasrullahi. Okay. Apa dia punya ni? Nasrullahi mudaf, mudaf ilaih, pertolongan Allah. Daripada nasara, ha? Nasara tolong kan. Jadi nasara, nasaru, nasarta, nasartum, nasartu, nasarna, nasarat, yansuru, yansuruna, tansuru, tansuruna, ansuru, nansuru, tansuru, unsur, unsuru, la tansur, la tansuru, nasirun, orang yang menolong, ha? Mansurun, yang kena tolong, nasrun. So ini nasrun, nasrun, dan dia sebab dia mudaf, maka dia jadi ringan, ha? Nasru. Jadi so nasrullahi, okay, pertolongan Allah. Wal fathu, daripada fataha. Okay, fataha dia telah buka, fatahu mereka telah buka, fatahta, fatahtum, fatahtu, fatahna, fatahat, yaftahu, yaftahuna, taftahu, taftahuna, aftahu, naftahu, taftahu, iftah, iftahu, la taftah, la taftahu, fatihun, yang membuka, maftuhun, yang telah buka, fathun. Jadi ini dia al-fathu, sebab ada alif lam tu, jadi al-fathu. Okay.
Jadi fataha al-fathu makna opening ataupun victory. Okay, remember zaman dulu-dulu kan, every city tu ada fortress, betul tak? So bila the door or the fortress is open, mana the one inside dah kalah lah. Okay, so the opening ataupun bila dah open the fortress tu, maka dia the victory is on the attackers. So fathu adalah victory. The victory ni adalah apa ni? The conquest of Mekah lah. Okay. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Mana kejayaan itu adalah daripada Allah. Okey. Yang menjayakan semua itu adalah Allah. Kita hanya berusaha. Okey. Jadi bila kita ingat kita kuat tanpa pertolongan Allah, maka kita akan kalah. Okey. Apabila kita pegang pada ajaran Allah, kita akan menang. Kalau kita tak, kita akan kalah. Sebab musuh, musuh Islam, dia well equipped. Dia well equipped. Bandingkan kalau tengok zaman dulu kan, sahabat pergi perang, perang Badar, apa benda dia ada? Tak ada. Mana very bare. Dia bukan, tujuan mula-mula tu bukan nak pergi perang. Tujuan nak pergi tangkap the kafilah Ibn Sufyan tu. Abu Sufyan tu. So, tapi Allah kadarkan supaya jadi perang, maka pergi perang. Okay. Dan juga Saidina Umar kan, dia kata, aku tak bimbang apa ni, dengan musuh tu. Dia tak bimbang dengan whether musuh tu well equipped, dia tak bimbang. Tapi aku bimbang keadaan kamu. Bila kamu, dia kata pada soldiers dia, bila kamu tidak mengikut sunnah, kan, maka situlah pertolongan. Because dia akan menang tu, Allah akan beri menang. Banyak banyak cara Allah akan beri menang. Rasa takut tu dah is one part already. Allah masukkan rasa takut pada pada musuh tu, dah is already, kita dah menang lah. Jadi banyak benda ni cara Allah nak menolong, dengan angin kan. Tengok perang Khandaq, Allah tolong dengan apa? Angin, datar angin yang kuat, ribut. Jadi itu dia, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Okay. Wa mana dan, dari dan tu ra'aita, dia masih lagi refer tu pada idza tadi, sebab tu ra'aita. Ra'aita dalam past tense. Ra'a ini juga huruf sakit dua. Macam tadi juga ja'a, ni ra'a. Jadi ra'a, ra'u, ra'aita, ra'aitum, ra'aitu, ra'aina, ra'at. Okey. Ya. Ra'au. Ra'u. Ra'au. Terbawa-bawa lahjat amna ni, apa ni, bahasa pasar. Ra'a, ra'au. Ra'a, ra'au. Sebab kita pun ra'u je. Bahasa pasar. Ra'a, ra'au.
Ra'aita, ra'aitum, ra'aitu, ra'aina, ra'at. Yara, yarauna. Tara, tarauna. Ara, nara, tara. Ra, ru. Ra mana? Lihat. Ha? Lihatlah. Ru, lihatlah kalian. La tara, la tarau. Ha? Rau. Rau. Ra, rau. Dalam buku ada kan? Ha, ikut buku lah. Ha? Ra'in, orang yang melihat. Ha? Ra'in. Dia punya ni ialah ru'yah. Dia punya masdar dia ru'yah. Okay? Masdar dia. So, ra'aita, you will see. Okay? Wa ra'aita, you will see. An-nasa. Okay, ni dia teranglah ni. Iza ni sebab dia balik-balik pada mula tu. Jadi, iza. Wa iza. And when you see. And when you see. An-nasa. Nasa daripada insan, jadi nas, people. Nas katakah pada apa ni? Kalau lupa is nasiya. Okay, nasiya. Ha? So wa ra'aita an-nasa. Dah apabila kamu tengok, lihat ramai manusia masuk, yadkhuluna. Yadkhuluna fi dinillah. Okey. Daripada dakhala, sama macam atas tulah, senang ya. Dakhala, dakhalu, dakhalta, dakhaltum, dakhaltu, dakhalna. Dakhalat, yadkhulu, yadkhuluna, tadkhulu, tadkhuluna, adkhulu, nadkhulu, tadkhulu, udkhul, udkhulu, la tadkhul, la tadkhulu, dakhilun, madkhulun, mudkhalan, ha? Mudkhalan atau dukhlun boleh? Jadi ni dukhulun. Dukhulun is dia punya masdar, mana entry. Okey. Khurujun exit. Daripada kharaja. Okey. Kharaja, kharijun, makhrujun, ikhrajun pun boleh, khurujun boleh. So yadkhuluna, mereka masuk fi dalam so dalam bahasa Inggeris kita tak perlu ada preposition dia ya dakhuluna fi dinillah. Okey, fi of harfu jar jadi di ni. Okay, fi di ni, jadi dia majrur, dia kena ini yang membuatkan dia baris bawah. Okay, so dinillahi mudaf ilai, religion of Allah. Okay, dinul islami, mana cara Islam kan?
Ingat lagi din, mana apa din? Satu lagi? Maliki yaumiddin. Ha. Ha? Judgment. Maliki yaumiddin, raja hari pembalasan. Tengoklah. Ke tak datang? So din tu apa dia kata akar dia apa? Dana yadinu. Ha, apa dia? Dana yadinu. Dana. Hutang. Hutang dana. Dana hutang. So dana yadinu, dana hutang. Dia berhutang. Okey. So the dinun adalah hari bayar hutang tu. Okey. Itu satu makna. Dana. Ha, itulah dana. Hutanglah tu. Ustaz minta dana. Dia dapat ambil bahasa Arab tu, dana. Daripada dana, dinu. Dana yadinu, dana yadinu. Mana dia telah berhutang. Dana dia telah berhutang, yadinu dia sedang berhutang. Dana yadinu dinun. So satu lagi makna, makna orang yang tu berugama. Okey. Dia berugama. So jadi dinun, makna cara Islam. Dia menerangkan yang dulu. So apabila dia menerangkan, dia sifat ke? Tak, dia hal condition. Ah, ha, kita tak belajar gitu. Ha? Dia bagi atas ni. Dia masuk ni, ah ha, condition tu saya tak ajar lagi. Okey. Ha. Hal tu makna dia bila bagi atas ni dia dia masuk ni dia ada banyak sebab dia akan jadi masuk. Ini insya-Allah saya akan ada satu lesson lain. Nak understand mansub tu bukan dia. Ha? Dia banyak, okey. So kita ambil yang common jelah. So ini dia menerangkan bagaimana dimasuk. In apa, berbondong-bondong. Okey. So itu panggil hal, condition. So insyaAllah nanti saya akan buat satu slide sukulah mana nak nerangkan mansub. Okey. So religion, kita tengok macam religion, Christianity, Hinduism apa semua tu kan. So system, capitalism, communism, tapi Islam ni is a religion and a system of life. Okay. Type afwaja dia punya is a apa ni, plural, so singular dia faujun. Okay, fauj mana in satu kumpulan, satu. Jadi afwaj ni banyak kumpulan. Okey. So macam saya kata tadi afwajan, sini dia mansub ni dia menerangkan bagaimana cara dia masuk tu. Okey. Yakub online, siapa-siapa nak kerja boleh. Ha? Yakub online. Kenapa? Dekat Chiang Mai. Dia ada orang ke mana? Haji Yakub pergi Chiang Mai 4 hari.
Okey, wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mana selepas pada pembukaan Mekah tu, ramai kabilah-kabilah Arab masuk ke dalam Islam. Sebab dia macam ni tau, dia Quraisy tu is like Amerika sekarang ni lah. Quraisy tu pada masa tu they are the the controllers of the peninsula tu. Dia ke macam yang ke super power of peninsula lah masa tu. Macam ni. So everything that Quraisy say semua kena ikut. Tentu. Sebab Quraisy kan, dia bila dia rasa dia nak katakan dia nak perang orang lain, perang satu kabilah kan. So katakan bulan tu bulan tak sepatutnya bulan haram kata. Katakan bulan tu adalah bulan haram, tak boleh perang. Quraisy boleh tukar, dia kata ni bukan bulan haram, dia tukarnya. Dia tukarnya bulan-bulan. Jadi sebab tu pada zaman sebelum pada Hajj Wida tu, jadi bulan-bulan ni semuanya jadi jadi haru biru. Dia tukar-tukarnya, dia ikut suka hati dia. Kan tu sepatutnya bulan ni bulan Zulhijjah kan? Dia tukarnya, kata ni tak, ni bulan ni bulan kata bulan boleh perang, bulan apa? Dia bulan haram apa dia? Bulan-bulan haram Zulhijjah, Muharram, Rajab kan? So dia kata ni bukan bulan haram, ni bukan ni. So dia tukar. So over the years dia dah kelang kabut dah. Sebab tu Arab ni tak boleh nak keep a calendar. Tak macam Christian, dia have calendar. Tapi Arab dia kacau yang gitu sebab ikut kepala dia. So hanya bila Hajj Wida tu Nabi sallallahu alaihi wasallam hari ni dia kata this is the mana dah ada kelang kabut ni, this is the exact date. Day mana betul lah mana hari ni adalah hari 9 Zulhijjah. So after this dia kata there's no more changes. Haram untuk ditukar. Ayat tak datang pula ayat tu. Di mana mengenai inilah, mengenai pertukaran ni. Allah tak datang ayat tu. So jadi Quraisy ni kita cerita tentang Quraisy lah, cerita. So Quraisy ni dia is a superpower of Peninsula Arabia pada masa tu. So bila Rasulullah SAW bangkit question them dakwah tu, so it's like a small country, macam kata kita ambil kata Malaysia pergi lawan US lah katakan. Small country face the ni kan. So bila peperangan berlaku ataupun pertelengkahan berlaku, jadi masyarakat keliling di Peninsula Arabia tu duk tengok siapa yang menang ni. Siapa yang akan menang ni. So bila dan dia tahu bahawa orang yang akan menjaga Kaabah itu adalah orang yang diterima oleh Allah SWT. Orang yang dapat conquer Mekah, sebab dia tahu pada Abrahah dulu dah cuba nak conquer Mekah tapi dihancur oleh Allah SWT. So dia kata kalaulah benda ni Muhammad ni betul, so masa dia boleh conquer Mekah, maka dia betul lah. So that is the
So they are waiting the struggle tu, dia tengok dia tak masuk Islam lagi. Jadi satu dia takut pada Quraisy. Satu lagi dia orang tengok bau apa ni? Bahawa yang akan menang menakluk Mekah tu, maka itulah yang di diterima oleh Allah SWT. So bila Fathu Mekah tu dan menang orang Islam menang di situ, ke maka pun berbondong-bondong masuk in tak apa ni, ramai-ramai masuk . Jadi ini ayat dia kita panggil conditional sentence kan, conditional sentence dia, the first part tadi is the ini jawab pada syarat. Yang tadi syarat, ini jawab dia pada syarat. Okay. So when you see idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillah fasabbih, maka bila kamu nampak dapat pertolongan Allah dan sebagainya, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. So fa maka sabbih adalah atas wazan fa'ala. Okey, wazan dua. Apa ni, wazan atas wazan ni kita faham bahawa ada mana apa excessive, repetitive, tapi sini tak sabaha makna, sabaha makna apa ni, float. Sibaha is berenang, sibah, so you float. And also sabah makna maknanya occupation, mana you are occupied. Innalaka finnahari sabhan tawila, surah al-muzammil kan, innalaka finnahari sabhan tawila, mana kesibukan, occupation. So in this word sabaha ni, there's a meaning of floating above something, above, floating mana you above kan, and also meaning occupation, mana you occupied, mana your mind is occupied. Okay, so sabbih, sabbaha mana you praise Allah, that he is above everything, he is above apa ni, imperfections. So he is perfect, he is above imperfection, there's no imperfection at all in Allah Subhanahu Wa Taala. And you sabbih mana you are fully occupy your mind to praise Allah and to nullify that he is imperfect. Okay, so bila sabbaha mana you glorify the perfection of Allah SWT. Okay. So bila kita, sebab tu bila kita nampak apa-apa, kita glorify Allah. Subhanallah, subhanallah. Mana Allah is perfect, there's no imperfection at all in Allah SWT. So he is free from defect. So when we say subhanallahi, this is the mudaf ilaih, subhanallahi, mana that Allah is free from any defect. Okay, ha,
kita submit kita punya mind tu uji lah. Kita declare lah. Untuk kesempatan sekali. Mind we declare that we are imperfect. The only perfection is in Allah Subhanahu Wa Taala. The physical and mental. Yes. So when we say Subhanallah, Subhanallah tu kita katakan bahawa you are perfect. There's no defect at all in you. Declaration. It's a declaration. Okay. And all your creation, you have created perfect. Mana apa yang Allah buat untuk kita tu dah perfect. Okay. So iyalah kalau kita abis nak kata macam mana Maha Suci mana his Maha Suci Allah kan. Maha Suci daripada Lord Ah, suci tu holy. kalau in that case tak tepat lah. Tapi dari segi sabha mana most perfect of you, ya Allah. You have to kita kena have that in mind that he is beyond imperfection. He is beyond imperfection. So bihamdihi fasabbih bihamdi mana puji dengan pujian. Hamada mana pujian dan syukur. Kan? Bukan saja pujian hamd bukan saja praise and as well, because dalam hamd tu dah ada meaning of syukur. Okay, dia ada dua meaning tu is inside one word. Dia ada syakara syukur saja, madaha praise saja, madaha ataupun sanaa praise saja. Puji saja. Sana. Tu puji. Tapi kalau hamada ni dia puji dan syukur dalam in the word. So kita praise dulu, kita negate then we praise. We negate that he is imperfect, then we praise him. Bila kata Subhanallah wa bihamdihi itu, mana we negate that he is imperfect, and then we syukur dan praise him. Rabbika bihamdi Rabbika. Hamdi Rabbi dia mudaf ilaih. Bi hamdi jadi jar majrur kan, betul. Hamdi Rabbika so mudaf ilaih. Rabbika Rabb kamu. Wastaghfirhu. Okay, daripada ghafara dia atas wazan wazan 10 istaf'ala. Okay, so makna istaghfara dia minta keampunan. Yang ni dia fi'il amar, istaghfir fi'il amar and seek forgiveness of him. Dari
astaghfara, astaghfaru, astaghfarta, astaghfartum, astaghfartu, astaghfarna, astaghfarat, yastaghfiru, yastaghfiruna, tastaghfiru, tastaghfiruna, astaghfiru, nastaghfiru, tastaghfiru, istaghfir. Okay? Istaghfir, istaghfiru. Mana? Seek forgiveness from him. Okay? Ghafara ni apa makna? Ampun kan? Ghafara disama macam kafara. Dua-dua tu makna sama. Dari segi apa? Kafara makna apa? Kafir lah, kufar. Ni orang lama kan? So, ghafara dan kafara dimakna tutup. Dua-dua makna tutup. Okay. Ghafara juga tutup, kafara pun tutup. Ghafara, kita minta Allah tutup kita punya kesalahan tu. Okay, tutup kita. Mana tak ada lah, mana hari akhirat nanti dah tak ada lah. Okay. Tu ghafara tutup. Kafara juga mana tutup. Kafara mana pun petani tu dipanggil kufar, mana dia tutup benih tu dalam tanah. Kafara dia tutup. So orang kafir sebab apa dia kufur, dia buat kufur sebab dia tutup akan hati dia kepada kebenaran. Dia tutup hati dia kepada kebenaran. So tutup tu. So kafara dengan kafara dua-dua makna tutup. Dari segi asalnya. Okey. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Jadi kita apa-apa yang kita buat kita kena puji syukur pada Allah SWT. And before that kita glorify dia dulu. That he is above imperfection. Innahu kana tawwaba. Inna indeed. Jadi innahu kita dah belajar dulu kan. Inna innahu sesungguhnya dia. Innahum sesungguhnya mereka. Innaka sesungguhnya kamu. Innakum sesungguhnya kalian. Inni sesungguhnya saya. Inna ataupun innana dua-dua boleh. Dan inna ha. So kana sepatutnya mana was. Tapi untuk mana it shows always. For Allah, innahu kana mana bukan is and is, it means always. He's always. Daripada azali lagi. Sampai bila-bila. He is. He is always. Okay. So, tapi kalau untuk biasanya, makna ka ni makna was. Okay. Macam kita kata, kana ta'amal. Kana ta'amal. He was working. Okay. Is ada. Okay. Okay. Tawaba. Daripada taba. Taba ni makna, kalau taba dia ada it depends on the preposition yang diguna. Taba boleh jadi kita minta tub alaina. Tub alaina. Kalau ala tu mana kita minta atas kita, tak ampun kita. Kalau tub ila mana kita taubat kepada. Taubat kepada ataupun Allah terima taubat kita. Tub ala
Ala tu kalau kena, depend on the preposition lah, dia the meaning tu. Eh? So taba maknanya turn. Gini, you turn. Kalau kalau ni ini dia panggil dar. Daro. Ha? Dar mana atau tofa, mana tawaf tu kan? Tofa. Tu keliling. Tapi turn, you turn. Istaba. Okey. Taba mana to turn. Taibun mana orang yang taba, tabu, tubta, tubtum, tubtu, tubna, tabat, yatubu, yatubuna, tatubu, tatubuna, atubu, natubu, tatubu, tub, tubu, la tatub, la tatubu, taibun. Orang yang? Orang yang membuat. Membuat taubat. Taibun. Okay. Taubatun. Is dia, dia punya masdar. Mana datang tawab ni? Tawab ni dia dalam hyperbolik. Ini kita... hyperbolik maknanya dia ada mana always the one is sentiasa buat. Tawab ni dia tawaf. Mana bukan tawaf. Tawab dia ada tambah sini waw ni. Ha? Waw ni tambah ada, ada sadu sini. Ha? Mana dia the one who always turn. Ha. Ha, berulang-ulang. Mana hyperbolik mana dia super lah. Ha? Jadi innahu kana tawwaba mana he is ever ni omni always forever and he is berterima taubat tu. Ha? Every time kita buat salah kita minta ampun kepada Allah, Allah ampun. Mana Allah sentiasa menerima taubat. Betul kata one who turns often ataupun yang always always forgiving. Hyperbolik apa bahasa bahasa Arab? Alah, tak datang the word tu. So taibun mana seorang eh? Seorang ya. Taibun, taibuna. Taibun orang yang seorang yang bertaubat, ha? Ataupun seorang depends on the apa ni? Sama ada kita ataupun Allah, kalau Allah yang menerima taubat. Okey. Tawab sama juga kita seorang yang sentiasa bertaubat. Ataupun Allah yang sentiasa menerima taubat. Ha? Tawab. Boleh? Depends on the ni lah. Depends on the ni the preposition yang kita guna tu. Kalau taba ila Allah. Ha? Mana kita bertaubat pada Allah. Ha? Yatubu alaikum ala. Mana yatubu mana dia ke atas kamu dia dia menerima taubat. Indahu kana tau. So kalau tawab tawab tu mana mubalaghah. mubalaghah. Tak datang tu. Mubalaghah mana superlatif. Ni hyperbolic. Mana lebih lagi. Okey. Macam satu contoh lain kita Rahman, Rahman daripada Rahimu. Ha? Rahima jadi Rahman. Itu juga mubalaghah juga. Okey. Mana dalam tu dah bawa
beri makna yang banyak, tersangat dan sebagainya. Jadi tawab singular, tawabun plural ataupun tawabin. Okey. Innahu kana tawwaba. Okey. So apa saja yang kita buat, kita jangan apa ni, return to Allah. Jangan kita putus asa dengan Allah, sebab dia innahu kana tawwaba. It's always forever accepting our taubat. Okay. Sampai waktu bila apa nama ni? Roh tu dah sampai sini lah, tak boleh lah. Sampai sini, sebab roh tu dia dia roh ni dia ditarik daripada atas. Ditarik dari wubun kan. So kaki mula-mula yang ni dia macam botol macam air kan. Macam air dalam botol kan. So kalau keluar kat sini tu, this part will kosong dulu kan. Jadi gitu juga. Mana dia tarik sini, so situ kaki mula tak lega. Lepas tu lutut, lepas tu ni naik. Kalau dah sampai sini dah tak boleh lah. That's it. No more chance to taubat. Wallahu a'lam bisawab. Jim tu. Jim tu hukum tajwid, mana di dia lazim apa ni. Tapi dia nak baca, kadang orang kita dia baca dia ni wastaghfir. Ke atas pula. Okay. Dia kena wastaghfir. Fir. Dia katakan was, dia tebalkan, dia patut nipis ni ni. Jadi wastaghfir. Ha ni mula nak mati juga. Jadi ha tu dia jadi kadang dia hidupkan roh, dia jadi wastaghfiru. Ha. Dia jadi wastaghfir. Wastaghfir. So lebih baik kalau dulu kita baca wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Boleh je. Because dia satu ayat je. Lebih selamat. Lebih selamat. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kalau nak, sebab kita nak sukunkan dua ni. Wastaghfir. Kadang dia jadi tebal roh tu, jadi ha tu jadi. Sambung je. Lebih baik sambung je. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Lebih selamat. Wallahu a'lam bisawab.